Hai, Assalamualaikum semua. Saya Nisha dari Rich Agana HQ. Hai, saya Rin. So, hari ini kami akan beritahu beberapa bahan yang terdapat di dalam Rich Agana. So, Nisha akan mulakan dengan Green Arabica Coffee, iaitu meningkatkan metabolism dan mengurangkan penuaan. Yang seterusnya ialah Apple Stem Cell, mengekalkan keremajaan kulit dan menghidupkan sel-sel mati. Okay, yang seterusnya, white mask. White mask mengurangkan kesan stroke dan mengurangkan masalah saraf. Yang seterusnya ialah white mustard, mengurangkan tekanan darah tinggi dan migraine. Okay, so itu antara beberapa bahan yang terdapat di dalam Rich Agana. Tapi ada banyak lagi, so stay tune dan jangan lupa dapatkan Rich Agana. Bye-bye.